Oke, mari. Oke, kita lihat contoh 63. Oke, dalam contoh 63 ini, mari kita baca sama-sama soalannya. Tata susunan senarai nomor mengandungi 10 integer 1 hingga 10. Nah, sebuah atur cara menghantar senarai nomor sebagai parameter. Ingat ya, parameter kepada sub atur cara prosedur papar senarai untuk dipaparkan. Output dipaparkan seperti berikut. Nah, ini outputnya. Dia mau yang begini. Senarai nomor dalam sub atur cara 1 sampai 10. Oke, mari kita beda coding nih. Oke, bagaimana kita boleh menghasilkan nomor seperti ini? Sekarang nih apabila jumpa coding seperti ini, seperti biasa apa yang kita kena buat ialah blokkan dahulu. Nah, siapa yang mengikuti siri saya nih, dia mesti yakin sudah bagaimana mau blok. Nah, blok saja begini. Oke, sudah diblokkan seperti ini, maka dia cari siapa? Dia mesti cari main. Ya, jadi program itu mesti dibaca dari atas ke bawah, dari kiri ke kanan. Oke, apabila sudah tahu seperti itu, maka kita akan cari main. Nah, ini dia main. Main ini saya katakan hafal ya, hafal. Kamu sudah tahu mana parameter ini. Ini adalah yang boleh berubah mengikut return yang kita belajar sebelum ini ya. Dan ini adalah public static, wajib kamu hafal. Oke, kita lihat apa yang dia mau. Nah, nampak? Jadi kita lihat di dalam fungsi main ini ada dua benda ya, ada dua benda. Yang pertama sekali, nah lihat. Ini adalah pengisytiharan tata susunan. Apa yang diisytiharkan? Nah, kalau nampak seperti ini, kita mau lihat apa? Kita terus buat indeks ya. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oke, ada 9 ya. Maksudnya di dalam RAM dia akan tulis seperti ini. Oke, senarai nomor. Oke, saya singkatkan ya, SN saja. SN senarai nomor indeks 0. Apa di dalamnya? 1. Nah, begitu. Oke. Kita buat RAM dulu. SN 1, SN 2, SN 3, SN 4, SN 5. Oke, sampai berapa? Sampai 9 ya. SN 6. Buat lagi. SN 7. SN 8. SN 9. Oke. Sudah 9. Macam mana tahu sampai ke 9? Oke, ini saya telah bincangkan sebelum ini ya. Di dalam video sebelum ini bagaimana kita memasukkan nilai ke dalam tata susunan. Jadi diindekskan dia bermula pada 0. 0 ya 9. Jadi saya masukkanlah. Oke, nilainya apa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dan 10. Oke, lepas itu sudah ada senarai input ya. Oke, seterusnya ini adalah tata susunan telah berada di dalam kotak RAM kita ya. Oke, seterusnya. Oke, ini adalah senarai RAM dan kandungan dia yang terhasil daripada umpukan nilai awal ini ke dalam senarai nomor, dan ini adalah SN, ini senarai nomor, disingkat-singkatkan ya. Lepas itu dia turun ke bawah. Dia nampak papar senarai. Papar senarai ini adalah satu fungsi yang perlu dipanggil oleh si main nih. Tetapi perhatikan di sini pelajar, senarai nomor. Maksudnya apa yang ada dalam RAM ini akan dihantar, dibawa bersama ke mana? Fungsi ke papar senarai. Oke, dibawa bersama. Semua yang ada dalam RAM ini akan dibawa bersama untuk melaksanakan fungsi ini.
Oke, siapa fungsi ini? Nah, kita cari papar senarai. Nah, ini perhatikan sini ya. Perhatikan yang ini. Apabila dia membawa nilai parameter ini ke fungsi ini untuk digunakan dalam fungsi ini, saya sudah tekankan pelajar ya. Ini serius ya. Dia membawa nilai apa? Integer, tata susunan integer. Maka dia mesti menyambut juga dengan jenis data integer tata susunan. Jadi apa yang terjadi dalam RAM? Dia membawa benda yang sama ini ke dalam fungsi dia. Ya, ke dalam fungsi dia. Oke, lepas itu kita lihat apa yang berlaku di dalam fungsi papar senarai. Nah, kita lihat baca satu-satu ya. Sistem out print senarai nombor dalam sub atur cara. Maka kita outputkan dia. Oke. Outputkan, tulis balik senarai nomor dalam sub atur cara. Oke. Jadi ditutup. Oke, sampai situ ya. Oke, selesai ya. Setelah kita turun. Nah, kita jumpa si Fo. Fo ini apa dia buat? I. Dia istiakan satu I. Maka saya akan tulis di sini ya. Oke, saya akan tulis dalam RAM. Oke, I. Dia I ini menerima nilai kosong. Maka saya akan tulis kosong. Oke. Lepas itu diuji. Adakah kosong ini lebih kecil daripada 10? Ya, betul. Kalau betul, dia buat apa? Nah, ini dia buat senarai nomor I. I pada masa itu berapa? Kosong. Maka merujuk kepada I kosong. I kosong. Mana senarai nama kosong? Ini kan 1. Oke, maka apa dia buat? Cetak. Dia mau cetak. Oke, maka tulislah sini 1. Oke, lepas itu dia jumpa nih. Membuka kurungan penutup. Koma. Lepas itu dia patah balik. Pada masa itu, dia pergi rumah yang ketiga. Rumah ketiga ini increment ya. Operator increment. Di mana I itu bertambah 1. Maka nilai lama akan hilang. Sudah jadi 1I itu. Oke, lepas itu sampai di sini diuji. Adakah 1 lebih kecil daripada 10? Ya, betul. Maka dia mau cetak siapa? Senarai nomor I. I pada masa 1. Maka dia akan lihat dalam RAM berapa? 2. Maka tulis 2. Lepas itu koma. Dia naik lagi. Jadi I sudah jadi 2. Sebab berlaku penokoannya 2. Diuji. Masih betul. Maka dia akan cari senarai nama 2. Mana? Ini. Jadi dalamnya berapa? 3. Tulis macam ni. Oke, lepas itu dia naik lagi. I sudah jadi 3. Uji lagi. Adakah 3 lebih kecil daripada 10? Iya. Kalau iya, dia cari lagi. Cetak. Siapa dia cetak? SN 3. Oke, 3. Jadi apa dalamnya? Adalah 4. Tulis lagi 4. Oke, dia naik lagi. Saya tulis sini ya. Tidak cukup sudah nih. Oke, 4. Oke, diuji. Adakah 4 lebih kecil dari 10? Ya, betul. Kalau betul, dia print lagi senarai nama 4. Mana senarai nama 4? Ini kan? Nah, dalamnya berapa? 5. Oke. Lepas itu, dia naik lagi. Dia naik semua. Ulang benda yang sama sampailah tertulis semua. 6, 7. Oke. 8, 9. 10. Oke. Begitulah seterusnya. Sampai A ini menjadi 10. Ya, baru dia keluar. Jadi, pelajar, untuk belajar for nih, tonton di siri video sebelum ini. Saya sudah jelaskan tentang for ini ya. Oke. Dan inilah output yang kita hasilkan daripada program ini. Adakah sama dengan di atas? Ya, sudah tentu sama. Sebab konsep yang sama. Paham pelajar? Baiklah pelajar, coba kita lihat contoh yang terakhir dalam buku teks nih.
Baiklah pelajar, kita lihat ke contoh 64. Apabila kita jumpa coding seperti ini, jangan lupa SOP yang saya bagi. Oke, kalau kita lihat ini, program ini kita akan blokkan dahulu. Blokkan. Oke, kepada pelajar yang sudah mengikuti channel ini, maka senang sudah diblok, dia yakin sudah. Oke, sudah kita blok. Ini pun kita blokkan juga kan, satu ungkapan, satu kenyataan. Ada lagi? Boleh blokkan? Tiada sudah. Oke, jadi program akan dibaca dari atas ke bawah, dari kiri ke kanan. Jadi apabila dapat fungsi seperti ini, sudah tentu dia akan cari main dulu. Lepas tu, dia jumpa nih. Apa yang dia jumpa nih? Ini adalah tata susunan ya. Senarai nomor. Dia mau apa? Nomor integer sebanyak 10. Maka di dalam RAM, di dalam RAM apa terjadi? Dia akan buat RAM, sebanyak 10 1 2 1 2 3 4 5 6 7 jadi SN kosong. Mesti SN kosongnya bermula dengan SN kosong. 1 2 3 4 5 6 7 8 satu lagi 9. Kenapa sampai 9 bukan sampai 10? So dia bermula daripada kosong. Jadi kosong hingga 9. Kalau dikira 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tetap 10 dia punya ruang kosong. Seterusnya turun. Kita jumpa senarai rawak. Parameter yang dibawa adalah senarai nomor. Senarai dalam RAM senarai nomor masih kosong. Maka main ini bermaksud memanggil senarai rawak ini. Siapa dipanggil? Fungsi. Dicari fungsi. Ini dia set senarai rawak. Ini apabila dia membawa nilai, membawa ruang kosong, membawa pembalik ubah, ini dalam parameter jenis apakah senarai nomor nih? Berjenis integer. Maka apabila dia dibawa ke sini, dipanggil ke sub atur cara ini, wajib disetelkan sebagai integer tata susunan juga. Dan senarai nomor. Sama kan? Diantar ke sini. Apa yang berlaku di sini? Dia minta output ya. System out /n. Maka pembuka kata, penutup kata. Maka kita buatlah outputnya. Jadi dalam sub atur cara set senarai rawak. Lepas tu kita jumpa si for nih, dia istilahkan I sama dengan kosong. Maka kita buat di sini I menerima nilai kosong. Macam tu. Lepas tu dia uji. Adakah I berapa? Kosong. Adakah kosong lebih kecil dari 10? Iya. Lepas tu dia turun. Match random. Ini kita sudah belajar kan? Jumpa lagi, ingat lagi? Coba lihat di siri-siri sebelum ini. Kalau jumpa match random nih darab 10, cara bacanya tambah 1, maksudnya nomor itu dalam lingkungan range dia 1 hingga 10. Ini arahan ini. Jadi berjenis integer. Dan ini random ini dibuat oleh komputer. Pada masa itu I berapa? Kosong. Ini ya. Jadi yang inilah dia punya target ruang RAM. Jadi katakanlah hasil random ini adalah 2 ya. Saya masukkan 2. Dari mana saya katakan 2? Ini random kan. Jadi saya akan masukkan 2. Katakan saya komputer, saya masukkan 2. Saya masukkan 2. Lepas itu dia kemana? Dia turun ke sini. Apa dia buat?
disuruh cetak senarai nomor yang saya masukkan tuh 02. Jadi saya masukkanlah 2 di output. Pas itu ada koma. Pas itu dia kemana? Dia naik atas. Ya, dia naik atas, maka I berubah sudah jadi 1. Oke, lepas itu diuji. Adakah 1 lebih kecil daripada 10? Ya, betul. Nah, buat lagi random. Oke, dalam jumlah 1 hingga 10. Saya masukkan 4. Oke, saya masukkan 4 nih. Randomnya 4. Nomor itu dari mana? Daripada saya sebagai compiler. Oke, sudah random mana-mana nomor yang dicari oleh komputer itu. Jadi saya masukkan 4 ya. Jadi saya masukkan 4. 4 ya. Lepas itu disuruh cetak, maka 4 di sini. Dipisahkan dengan semikolon. Lepas itu naik lagi. I sudah jadi 2. Oke. Bila 2 uji. Adakah 2 lebih kecil dari 10? Iya. Jadi saya masukkan 1. Masuk ke dalam RAM ya. Pada masa 1 2. Sini 1 ya. Oke. Lepas itu cetak lagi. Dapat 1. Oke. Lepas itu dia naik. I sudah jadi 3. Sekarang dari buat random lagi. Saya masukkan 5. 5 itu akan masuk ke dalam ingatan siapa? Ingatan senarai nomor pada masa itu I berapa? 3. Di sini kan? Nah, saya masukkan 5. Oke, lepas itu dia suruh cetak. Maka saya cetak 5. Oke. Paham ya? Lepas itu semikolon. Lepas itu dia naik lagi. Phone ini masih betul ya. Tidak akan turun selagi dia masih betul. Dia naik lagi, I sudah jadi berapa? Jadi 4. Dia uji. Adakah 4 lebih kecil dari 10? Ya, masih betul. Maka dia buat lagi 1 match random. Pilih nomor. Julatnya 1 hingga 10. Oke, katakan 8. 8 ya. 8 itu masuk ke dalam senarai nomor I berapa pada masa itu? I 4. Ini ya. Jadi saya masukkan 8. Lepas itu cetak. Cetak senarai nomor yang 4. Sebab apa? Sebab I adalah 4. Sini, ya, 8. Oke, koma. Terus naik lagi. Naik lagi. I sudah jadi 5. Diuji. Adakah 5 lebih kecil dari 10? Ya, masih betul. Jadi, apa lagi? Katakan saya masukkan nomor 3. 3 diempukan ke dalam senarai nomor siapa? 5 kan? Nah, I pada situ 5. Jadi sini 5. Ini. Jadi 3. Oke, lepas itu cetak. Jadi 3. Lepas itu kemana lagi? Dia naik lagi. I sudah jadi 6. Oke, jadi match random 6. Saya katakan saya dapat 0. 0 itu masuk ke dalam senarai nomor berapa I? 6. Ini kan? Nah, saya masukkan 0. Oke, lepas itu cetak. Cetak. Jadi 0. Semikolon. Oke, lepas itu dia naik lagi. I sudah jadi 7. Nah, adakah 7 lebih kecil daripada 10? Ya, masih betul. Maka dia match random lagi. Oke, katakanlah saya masukkan 2. 2 ya. 2. Hasil daripada julat 1 hingga 10 nih. 2. Oke, lepas itu dimasukkan ke dalam senarai nomor I. I berapa pada masa itu? 7. Maksudnya ini. Ya, indeks ini 7. Jadi, tadi saya katakan berapa? 2. 2. Oke, saya masukkan 2. Maka, saya akan cetak 2. Dipisahkan dengan koma. Setelah dia naik lagi. I sudah jadi 8. Oke, uji lagi. Adakah 8 lebih kecil dari 10? Masih betul. Oke, randomnya saya simpan 4. 4 ya. Jadi, nilai 4 akan dimasukkan ke dalam senarai nomor I. Senarai nomor I pada masa itu 8. Jadi 4. Oke, jadi ditulis di mana? Di sini 4, di koma lagi. Oke, seterusnya dia naik lagi. I itu sudah jadi 9. Oke, I sudah jadi 9. Diuji, adakah 9 lebih kecil daripada 10? Masih betul. Jadi katakanlah saya masukkan nomor 6. Match random nih, saya masukkan nomor 6. Akan diempukan ke dalam senarai nama I. Pada masa itu I berapa? I adalah 9. Nah, di sini. Jadi 6. Disuruh apa? Print. Oke, jadi siapa dalam 9? 6. Oke.
Oke, dipisahkan dengan koma. Lepas itu I plus plus. I sudah jadi 10. Oke, apabila ya, ini pelajar perhatikan ya, sudah 10 nih. Apabila sudah 10 diuji. Adakah 10 lebih kecil daripada 10? Arah ini sudah salah. Ya, arah sudah salah. Jadi, apabila sudah salah, dia kemana? Dia akan keluar daripada blok 4 ini. Dia kemana? Dia ke bawah. Ada apa-apa di sini? Tiada. Maka apa terjadi? Maka fungsi ini berakhir. Apabila berakhir, dia kemana? Dia akan pulang balik ke sini. Siapa yang memanggil dia? Jadi persoalannya sekarang, adakah ini fungsi atau prosedur? Ini adalah prosedur, sebab dia tidak return, pulangkan nilai. Nah, apabila dia tidak pulangkan nilai, nah terjadilah void di sini. Oke deh, jadi fungsi ini sudah selesai, dia akan kembali ke pemanggil dia. Oke, apabila dia ke sini, seterusnya program baca dari atas ke bawah, dia tetap akan ke sini. System out /n, /n nih, dia merujuk pada output ya. Oke, seterusnya, dia sudah print print out, maka kita sudah tulis yang ini ya. Oke, pelajar. Jadi bila di sini kita jumpa for itu ada I ya. I yang berada di dalam main dengan I yang berada di sub atau cara set senarai rawak ini tidak sama. Oke, untuk I yang berada di set senarai rawak ini hanya dikenal dalam blok dia saja. Demikian di main ini hanya dikenal dalam badan dia saja, dalam blok dia saja. Jadi kita buat pengikhtiaran I untuk si main. Kita buat sini ya. Rem I. Oke. Dia menilai kosong. Oke. I, adakah I lebih kecil daripada 10? Iya. Dia buat apa? Dia cetak ya. Dia cetak apakah dalam senarai nomor I pada masa itu kosong. Ini kan 2. Maka dia tulis 2. Oke. Lepas itu dia naik balik. I sudah jadi 1. Jadi diuji, adakah 1 lebih kecil dari 10? Iya. Kalau iya, dia akan buat print out nih ya. Senarai nomor berapa I? 1. Sini. Oke, jadi dia akan tulis 4. Jadi benda nih akan berulang-ulang sampailah ditulisnya semua nomor yang ada di dalam RAM. Seperti kita masukkan data tadi. Ringkaskannya, masukkan semua, dia akan ulang-ulang. Oke, 4, 6. Oke. Sampailah I ini sudah jadi 10. Barulah dia salah. Apabila dia sudah salah, dia akan keluar daripada gelung ini. Jadi, pelajar, semua inilah output yang terhasil daripada program contoh 64. Ya, mudah saja. Diharap semua pelajar dapat memahaminya dan channel ini dapat membantu semua pelajar-pelajar pengatur caraan Java daripada A to Z, daripada zero to hero. Oke, berjumpa lagi di tutorial selanjutnya untuk buku teks tingkatan 5. Untuk siri akan datang kita akan bedah coding bahasa pengatur caraan yang berada di tingkatan 5 pula. Ikuti seterusnya channel bedah coding untuk memahami konsep pengatur caraan. Oke, itu saja daripada saya. Assalamualaikum. Bye bye.